Okey geng, part tu selepas kita cuci gapo semua. Tadi part 1 saya tak tunjuk siapa habis. Saya semua royak je. Saya takut ramai yang tak faham. Jadi ni part 2 ni. Okey geng, gini. Ni kita back wash dia. Dia akan tobek air cemar. Oh. Okey, nak habis lagi geng, nak habis ni. Nak habis ni. Okey, jadi bila kita apa panggil ni? Bila kita tapihkan dia, air cuci lah geng. Lah ni air cuci dia tu bit ni. Jadi, kalau kita nak tahu dalam ni cuci ataupun tidak, selepas kita cuci gapo, kita bilah gapo, kita cuci, kita bilah, kita nak tahu dalam filter ni cuci ataupun tidak, mudah je geng. Set demo buat back wash ni. Ni back wash apa panggil? Set demo tengok, air tu kuning ke? Air tu kuning ke? Air tu putih? Kalau air tu putih, bermaksud okey beres. Ni ada kuning sikit-sikit ni geng. Jadi kita cucikan dulu lagi. Kita cucikan lagi sampai dia tu betul-betul putih geng. Kalau saya buat gitu. Nak bui dalam filter ni betul-betul putih. Nak bui dalam filter ni betul-betul putih. Hak dalam ni andai kata kalau macam air berbau hanya berbau busuk, jadi kita boleh pakai benda ni untuk bubuh benda ni. Kalau air tu tak berbau, tak ada masalah gapo, jadi tak kena pasal benda ni, baik masuk dalam ni lalu dah. Okey baik. Situ. Jadi lah ni kita duduk back wash ni kan, kita terus cuci. Kita terus tapih dia. Okey baik, putih gitu kan. Ni. Awak kita back wash ke dia, kita tengok geng. Kita tengok setara mana. Putih tak putih. Agak putih lah, nak ujian dah ni. Okey beres geng. Alhamdulillah putih comel molek geng. Back wash ni dah. Tengok tu. Okey jadi geng, bila siap gitu kita bilah ke dia sebentar. Dan kita guna hari air biasa geng. Hujan. Tak boleh kacau banyak kan. Jadi geng. Jadi geng, gitulah geng. Cara-cara kita nak bersihkan filter kita geng. Kalau air kuning kau air apa boleh pakai filter gini. Dan kalau air berbau, saya show ke tak gagah mana kalau pakai filter saja. Kita kena pakai botol untuk letak ke apa? Ni letak kegor ni. Letak kegor ni. Nak wile bau-bau apa belakang tu. Okey beres geng. Setakat ni jalan geng kita hari ni. Kawan-kawan bang. Santai di posisi, luncur.